Hai semua, Assalamualaikum. Salam sejahtera. Jumpa lagi kita di Lot 39 Kundo. Saya nak share labu masala mak putih dengan pucuk manis cara saya. Okey, mula-mula guna bawang merah dan ikan bilis. Tumbuk. Okey, kita tumis. Okey, masukkan air. Tak payah minyak ya. Sehat sikit. Okey, masukkan bahan tumbuk tadi. Masukkan santan. Kacau-kacau. Okey, masukkan labu. Sebab labu ni keras, kita nak empukkan dulu. Kacau-kacau. Okey, masukkan garam. Okey, senang sangat menu ni. Judukan dengan ikan goreng, sambal belacan pun. Oh, memang menambah. Okey, dah didih. Labu dah empuk, boleh masukkan sayur pucuk manis. Okey, dah siap. Didihkan je sampai sayur tu lembut. Siap. Okey. Sampai jumpa ya. Jumpa lagi. Bye. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Jangan lupa subscribe Lot 39 Kundo ya. Jumpa lagi di video akan datang. Bye semua. Assalamualaikum.